hadis yang ke-39. Ha, hadis ni dah baca dah sebelum ni. Cuma diulang sedikit saja. An Abi Hurairah daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala telah berkata qala telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha sesungguhnya Allah iza ahabba abdan apabila Allah mencintai seseorang hamba daa jibril ya maka Allah taala akan menyeru malaikat jibril alaihis salam fa Lalu allah berfirman kepada malaikat jibril ini firman di sini maknanya allah isytiharkan ya cintanya ataupun allah sebut bahawa Ini sesungguhnya aku uhibbu fulanan aku mencintai seorang fulan ini ya seseorang ni aku cintai aumzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Allah masyarah lana sudurana. Ya Allah, kalapangkanlah hati-hati kami, Ya Allah. Wa hassin akhlaqana wa adabana, Ya Allah. Keperelukkanlah akhlak-akhlak kami dan adab-adab kami, Ya Allah. Wa yassir lana umurana fid dunia wal akhirah. Ya Allah, kau permudahkanlah segala urusan-urusan kami sama ada di dunia dan di akhirat, Ya Allah. Allah marzuqna al-fahma wal ilma ya Allah rezekikanlah kepada kami kefahaman dan ilmu pengetahuan ya Allah wal hikmata wal aqla karuskilah juga kepada kami hikmah kebijaksanaan dan akal yang sempurna ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin dengan rahmatmu ya Allah ya arhamar rahimin walhamdulillahirabbil alamin amma ba'd yang dimuliakan, dia dihormati seluruh urus pengajian Raudhatul Muslimah. Yang dimuliakan, dia dihormati para ahli ilmu, tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, sekali lagi kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan masa dan segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita termasuklah ya pada pagi ini kita dapat teruskan lagi pengajian kita seperti biasa dan insya-Allah pada pagi ini uh, kita sambung pada uh, sedikit uh, lagi perbahasan uh, pada hadis yang ke 38 dia. muka surat 116. Ya, surat 116. Ha. Tapi bab ni adalah suatu bab yang saya yakin tuan-tuan dan puan-puan uh, sudah cukup faham kerana uh, ada belajar berkaitan dengan kitab kematian tu kan. Uh, cuma satu perkara kita nak ulang sedikit uh, dari sudut pegangan kita terhadap apa yang kita faham insyaAllah. Baik, ada pun di dalam hadis yang mulia ini Allah Subhanahu Wa Taala berfirman tentang terdapat sebahagian hamba-Nya yang mendekatkan diri mereka kepada Allah sehingga kan Allah mencintai dan memuliakan mereka. Ya di sana kita tahu dan kita faham dan harap-harap Allah bagi izin untuk kita dapat beramal dengan amalan-amalan yang mendekatkan kita kepada Allah. Ya. Ada amalan yang ianya memberi pahala. Ada amalan yang menyebabkan kita menjadi orang yang bertakwa. Tapi ada amalan yang menyebabkan dengan amalan itu kita makin dekat dengan Allah. Ha, dia, ya. <coughs> jadi tolong tengoklah amalan-amalan yang kita buat. Cuma dalam hadis yang kita baca sebelum daripada ini antara amalan yang kita buat yang mendekatkan kita kepada Allah ataupun yang membawa cinta Allah kepada diri kita ialah pertama amalan fardu yang kedua amalan sunat. Ha, jadi segala kefarduan itu kita kena lakukan sesempurna mungkin kerana di situlah akan datangnya cinta Allah kepada diri kita. Ni dah dekat dengan Ramadan ni kan puasa wajib. Puasa yang diwajibkan. Kita bukan tak puasa sebelum tu ada puasa Isnin dan Khamis, ada puasa awal bulan tapi itu puasa sunat. Walau bagaimanapun puasa sunat itu pun akan membawa Allah Taala mencintai kita. Ha baik itu satu perkara cuma nak ulang lagi sekali ada amalan yang membawa cinta Allah kepada kita Ada amalan yang mendekatkan kita kepada Allah Baik Bukankah tak kala seseorang itu Mencintai seseorang Ya bila mana kita buat satu amalan Allah Kita mula dekat dengan Allah Allah mencintai kita Maka ada satu soalan di situ Bukankah tak kala seseorang itu Mencintai seseorang Dia tidak sanggup Untuk melihat orang yang dicintainya itu Kesakitan ha, Jawapannya ya lah kita dah cakap kita cinta pada seseorang, sudah tentu kita nak pada orang yang kita cintai itu kebahagiaan, kesenangan, kelapangan, kesihatan dan sebagainya. Tak mungkin orang yang kita kata, kita dakwa, kita mencintai seseorang yang kita naknya pada diri dia kesusahan, kekecewaan, bahkan ditimpa dengan kesakitan. Ha, itu tak mungkin. Jadi soalannya di sini ialah ada satu perbahasan sedangkan kematian itu mendatangkan kesakitan. Allah kata Allah cinta pada kita. Bila mana Allah mencintai kita maka sifat cinta itu tak akan menyakitkan orang yang dicintai. Tapi bila mana kita ni Allah kata kullu nafsin zaikatul maut. Ya setiap jiwa yang bernyawa ni pasti akan merasa mati. <tuh> Dan kita pernah sebut perkataan zaiqah di situ ada satu perkataan yang rasa yang menyakitkan. Ha, sebab rasa ni kan banyak. Lazat rasa juga. Lazat tu rasa kat mana? Kat lisan, kat lidah. Kalau zauk, ada satu lagi rasa. Perkataan rasa dalam Quran. Zauk, dia rasa di mana? Di hati. Ha, di bahasa Arab dia luas. Dia dalam. Ya, kalau rasa kat, liza, kat lidah ni, lazat. Lazatun. Tapi kita tak tak baca dengan sabdu. Ya sebab nak cepat rasa kan. Lazzah tu lambat, lazat. <laughs> tu cepat. Uh, kita buang sabdu. Itu lazat di lisan. Ada satu lagi seronok, suka. Rasa sedap. Rasanya di hati. Zawqun. Zawq. Zal wawqaf. Ada satu lagi rasa. Zaiqah. Ha, yang tu rasa rasa yang tak mampu untuk dibayangkan. Sakitnya. Ha, yang tu sebab itulah disandarkan perkataan itu pada mati. Zaiqatul maut. Ha, tu dah saya sebut sebelum ni, tuan-tuan dan puan-puan cukup mahir dah sebab dah belajar dengan Ustaz Dasuki kan berkaitan dengan satu kitab tu. Dah khatam belum? Ha. Lambat khatam pun tak apa. Ya? Takut-takut khatam, bukan kita yang qotam dah tak ada rasa kat tu dah semoga Allah panjangkan umur kita insya-Allah baik cuma sedangkan kematian itu mendatangkan kesakitan yang bersangatan bukan sakit biasa setengah ulama kata kenapa mati tu sakit yang sangat-sangat sakit yang tidak pernah dirasai sakit sebelum itu kerana sakit mati tu dia duduk ada tengah-tengah antara dunia dengan alam barzakh dia begini daripada dunia ke alam barzakh daripada alam barzah ke akhirat. Kalau sakit, dia akan lebih sakit. Ha, kalau dah di alam barzah tu dah sakit, akhirat nanti lagi menyakitkan. Sebab tu orang kata kalau bukan orang lah, ulama atau rasulullah menyebut kalau dah di dalam alam barzah, di alam kubur tu dah jadi apa? Lubang neraka, maka akhirat tu memang neraka lah dia. Wan iyazubillah Ha, tapi kalau kubur tu taman syurga, akhirat tu syurga lah dia. Dia lebih, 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 lebih. Ha, sama juga sakit. Maka sakit mati itu kata setengah ulama antara sakit yang berada antara dunia dengan alam barzakh. Nak pindah, maka sakit itu sakit sungguh. Baik, bagaimana bayangan sakit itu ha, sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la ilaha illallah, ya tiada tuhan melainkan Allah, innalil mauti sakarat. Sesungguhnya kematian itu amat memeritkan ya amat menyakitkan, memeritkan. <coughs> Dia ada sakit yang boleh kita tahan, ada sakit yang tak boleh kita tahan. Ada sakit sampai pensan. Kan? Sakit sangat-sangat tak mampu tahan pensan orang tersebut. Haa. Baik, maka sakit mati ni lebih pada itu lagi. Sayyidina Umar. Ya, Sayyidina Umar pernah bertanya kepada Sayyidina Ka'ab <coughs> Al-Ahbar tentang gambaran sakitnya Sakaratul Maut. Lalu beliau menjawab, Hua, sakit mati ni ialah ibarat kagosnin kasi rishauk ya seperti sebatang ranting yang memiliki banyak duri. Ha. Ini ibarat sakit mati ini diibarat ada sebatang ranting kasi rishauk di ranting itu banyak duri-duri. Oda -duri. fi jaufi rajulin lalu ranting itu dimasukkan ke dalam rongga mulut seorang yang seseorang. Ya, ranting yang ada duri-duri tadi dimasukkan ke dalam mulut seseorang. Baik, fa ha. akhazat kullu shawkatin bi irqin. Yang menyebabkan melekat setiap urat pada setiap duri. Maka duri bila mana masuk dalam badan kita melalui mulut itu maka setiap duri itu melekat pada uh, pada setiap urat. Uh. Summa kemudian ha. jazabahu rajulun syadidul jazbi. Ha, kemudian ataupun setelah itu seorang lelaki menarik dengan sentapan yang kuat ha. ya ada seorang lelaki ada dalam hadis yang lain dan yang ini, ini kalau nak baca lebih detail dalam kitab Tambihul Ghafilin ada kan ada satu kitab tebal tu Tambihul Ghafilin iman li samarkan peringatan kepada orang lalai rujuk bab kematian ada hadis ni saya nak cerita hadis ni hadis yang panjang ni dia bawa ringkas tapi nak bagi tahunya dalam hadis tu ialah bila mana ranting yang penuh dengan duri masuk ke dalam badan kita, maka dia melekat pada daging-daging pada pada urat-urat tu. Kemudian seorang lelaki yang kuat tenaga dia, Itu ha, tu dalam hadis tu. Dia pegang maka dia sentap sekuat-kuatnya. Maka apa dia panggil apa? Terputus urat-urat yang ada dalam tu. Ah ha, itulah <tuh> sakitnya. Menyebabkan duri itu menarik apa yang ditarik dan menyisakan apa yang tersisa di dalam badan tu. Ha, boleh bayang tak? Ha, Allah SWT ala, ala Sayyidina Muhammad itulah di antara apa yang disebutnya bertapa sakitnya mati. Dalam kitab tu juga disebut dalam satu hadisnya dikatakan seorang mukmin ya bukan orang orang mukmin ni mukmin yang taat ya bukan bukan mukmin yang kita kata yang asy yang kaki maksiat ya sehingga kan dikatakan kalaulah ditimpa dengan satu kematian diibaratkan dia ya? salasumi ati darbata saifin kata nabi 300 tetakkan pedang ke atas badan kita um, ya kita ni kena duri kecil aja kan kena pisau pisau tu pun kena kat ke hujung jari je pun ya ke kena satu badan pisau tu tak ada ni ni 300 tetakkan pedang atas badan kita Agak-agak ada apa lagi ruang yang ada kat badan kita. Itulah sakit mati. Ya wal iyazubillah. Sebab tu kita katakan mati ni nak tak nak suka tak suka dia bukan masalah nak tak nak. Bukan masalah suka tak suka. Bukan masalah rela tak rela. Dia tetap akan mati. Kita pun dah faham dah. Mana bukti bukti di hadapan kita yang tak mampu untuk kita nafikan. Adanya kawasan perkuburan. Kawasan perkuburan tu apa dia? Bukti bahawa ada manusia yang meninggal. Bahkan yang meninggal di kawasan kepurung, ke, uh, perkuburan itu Ada yang kaya Ada yang kuat Ada yang hebat Habis yang kita ni dah lah tak kuat Tak hebat Yang hebat pun meninggal dunia Siapa yang hebat-hebat yang meninggal dunia? Korun Firaun Semua tu yang hebat-hebat tu Ya yeah? Bukan calang-calang manusia yang ada atas muka dunia Suatu ketika dulu Ya, yeah? piramid tu siapa buat? Uh, sampai sekarang boleh kekal tu Maka bukan-bukan orang sebarangan yang yang tapi mati mati juga. Ha, gitulah maka kita ni sudah tentulah akan mati. Oleh demikian minta cara mati. Ha, tu banyak kali dah kita sebut ya saya sendiri pun tuan-tuan siapa sahaja sekalipun ya tak, tak payahlah kita rasa kita mampu menghadapinya memang kita tak akan mampu. Ya, tapi kita terpaksa untuk merasainya kerana Allah nak kita meneruskan kehidupan di alam yang lebih kekal. Di alam yang kekal. Kerana alam yang ada ni bila-bila masuk akan binasa Boleh insya Allah ya Kemudian Allah dengan sifat maha penyayang Kita masuk lagi bab kita ni <coughs> Jadi Tadi Allah kata Allah cinta kat kita Allah sayang kita Habis kenapa Allah Memaksa kita seolah-olahnya kan Paksa lah kan mati ni kan Kan ada suka rela Allah ni salah satu nama Allah Al-Jabbar Al-Qahhar, Al-Muntaqim. Ini nama-nama Allah kata ulama dalam kategori kategori nama Al-Jalal. Nama Allah 99 tu dia ada dua kategori. Satu kategori Al-Jamal yang menggambarkan keindahan, kecantikan. Contohnya Ar-Rahman, apa lagi? Ar-Rahim, Al-Latif. Allah ni Maha lembut. Ni menggambarkan zat Allah. Diri Allah itu adalah Tuhan yang maha indah. Tapi ada juga kategori yang kedua. Nama Allah dalam kategori yang menggambarkan kebesaran, kehebatan, keagungan. Iaitu Al-Jabbar. Jabbar, Jabbar ni daripada perkataan Jabura. Jabura ni asal perkataannya ialah memaksa. Al-Jabbar, Tuhan yang maha memaksa. Sebab tu hidup ni ada dua. Satu hidup secara sukarela, satu hidup secara paksa. Sukarela maknanya kita boleh pilih Ikut suka kita lah Hari ni nak masak apa? Ikutlah nak masak apa-apa pun Tak payah fikir Eh hey, Balik rasa nak masak tu masaklah. Hari ni nak pergi mana hari ni? Tak nak pergi mana-mana Tak apa juga Ya, yeah? ikut suka kita lah Itu satu satu kehidupan kan. <tuh> ni fikir Tak payah fikir Dia hey, rasa nak pergi-pergi Tak nak pergi sudah Duduk kat rumah je lah Boleh? Hari ni nak jumpa siapa hari ni? Tak nak juga. Baguslah tuan-tuan dan puan-puan ni. <laughs> Okey. Ya? Tak payah jumpa. Kalau tak nak jumpa, nak jumpa jumpa jelah siapa-siapa pun. Itu satu kehidupan yang boleh ada pilihan suka rela kita. Tapi kita kena ingat hidup ni ada satu lagi. <coughs> Allah paksa kita. Ha, ah, yeah? ya. Saya saya tanya tuan-tuan dan puan-puan, kita ni kalau diberi pilih, kita nak jadi selalu muda ke kejap muda, kemudian akhir sekali jadi tua? Kalau Allah bagi pilih mesti kita nak sentiasa muda kan. Tapi tak boleh. Ya, hidup ni Allah gerakkan kita secara paksa. Ha, dulu umur berapa dulu? Dulu umur berapa? 17, sekarang 71. Kan? <laughs> ah, <laughs> ha, dia tak boleh, tak boleh. Mesti dia bergerak. Itu paksa. Hidup siang dan malam, paksa. Suka takat mana pun di siang hari, kita terpaksa menerima malam. Ah. Ha, kita ma makan kenyang takut mana pun. Kita akan satu saat, satu ketika akan terima lapar. Ini paksa. Termasuklah kematian. Kalau diberi kepada manusia pilihan, manusia tak nak mati. Mana ada manusia nak mati? <coughs> Sukarela tak ada. Tapi Allah paksa. Habis kata cinta, kenapa paksa? Ha. Dah lah paksa sakit pula. Ha. Kalau dah paksa mati, janganlah buat sakit. Buat biasa lah. Ha, apa masalah sebenarnya di sini? Persoalannya bukan masalah. Maka Allah dengan sifat maha penyayang tidak menyukai terhadap seorang menyakiti orang beriman. Terlebih lagi hamba yang dikasihinya. Walau bagaimanapun Allah layak memperlakukan hambanya dan menetapkan sesuatu perkara sebagaimana yang dikehendakinya. Seperti kematian. Sebagai ujian ia kepada mereka yang disertakan dengan ganjaran daripada kemurahannya. Jadi Allah nak ajar kita salah satunya untuk hidup kekal ni terpaksa melalui satu keperitan. Untuk hidup senang ni terpaksa melalui suatu kesusahan. Itu sunnah Allah yang Allah telah letak pada diri kita. ya? Dan dalam bab-bab tertentu Allah terpaksa memaksa kita. Kerana apa? Kerana kita ni kalau beri-beri pilihan, kita pilih benda yang tak sepatutnya pada diri kita. Ha, contohnya kalau, kalau Allah bagi kita pilih Kita kata nak kekal Macam mana kita nak kekal Kalau dunia ni dah tak kekal Dunia pun tak kekal Kita nak kekal kat mana ha, Maka Allah matikan kita awal-awal Untuk hidup di satu tempat Yang lebih kekal Lebih mulia Lebih hebat Lebih gembira Dan segala-galanya Okey selesailah tu Sedikitlah perbahasan yang tertinggal Pukul 118 Kita khotam hari ni ya Mesti khotam ni Wajib khotam Tak adalah tinggal dua je lagi <nurturing> <laughs> Baik kita baca hadis at-tasi' was salasun. Hadis yang ke-39. Ha, uh, hadis ni dah baca dah sebelum ni. Cuma diulang sedikit saja. An Abi Hurairah daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala telah berkata qala telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna Allah sesungguhnya Allah iza ahabba abdan apabila Allah mencintai seseorang hamba da'a Jibril ya maka Allah Taala akan menyeru malaikat Jibril alaihi salam. Faqala lalu Allah berfirman kepada malaikat Jibril, ini firman di sini maknanya Allah isytiharkan. Ya cintanya ataupun Allah sebut bahawa ini sesungguhnya aku uhibbu fulanan aku mencintai seorang fulan ini. Ya seseorang ni aku cintai. Maka diarahkan Allah mengarahkan pada malaikat Jibril fa ahibbahu. Maka hendaklah kamu kena cinta ya salah saya baca tadi fa ahibbahu ya hendaklah kamu cinta kepadanya fa yuhibbuhu jibril lalu malaikat jibril juga mencintai orang yang dicintai oleh Allah tadi ha uh, summa kemudian malaikat jibril yunadi fi sama malaikat jibril menyeru penduduk-penduduk langit ya menyeru penduduk-penduduk langit lalu mengisytiharkan Allah, sesungguhnya Allah yuhibbu fulanan Allah telah mencintai seseorang fulan ni Bahasa Arabnya Seseorang kan Siapa dia Ya Allah cintai itulah Tak kira lah siapa-siapa pun Fulan, si fulan, si fulan ni Allah akan sebut orang ni, orang ni ha, ya. Cuma Allah akan sebut nama lah ha, Nama sekian-sekian Allah sebut Maka Itu cuma disebut di sininya Kalau sebut satu nama Bimbang-bimbang orang ni sajalah nah, Maka disebut fulan ya, Si fulan, si fulan فأهبوه. Ya hendaklah kamu semua Allah cinta orang ni Kata malaikat Jibril kepada penduduk langit Iaitu para malaikat maka hendaklah kamu juga mencintai orang ini fayuhibbu ahlus sama lalu penduduk langit ya fayuhibbuhu ahlus sama seluruh penduduk langit mencintai orang tadi summa yada'ulahu al-qabul fil ardi ya sebenarnya Allah mencintai tadi kemudian muka surat 119 tu maka penduduk langit pun mencintai setelah itu ditetapkan penerimaan baginya di atas muka bumi ya diterima dia di atas muka bumi kemudian fayuhibbuhu ahlul ardi maka penduduk bumi juga akan mencintainya. Ha. Ya. Okay, dah selesai di situ ya. Sebaliknya, ha, sebaliknya. Wa iza abghada abdan, apabila Allah memurkai seseorang hamba. Da'a Jibril sama juga dia panggil malaikat Jibril alaihi salam. Faqala lalu Allah berfirman pada malaikat Jibril, "Inni sesungguhnya aku ubghidu fulanan, aku membenci, aku murkai seseorang ini." fa'abghid maka hendaklah kamu juga benci kepadanya lalu malaikat jibril benci pada si fulan tadi sumayunadi fi sama kemudian sebagaimana perbuatan yang sama malaikat jibril menyeru penduduk-penduduk langit uh, mengiklankan bahawa Allah sesungguhnya Allah yubghidu fulanan Allah ni benci orang ni fa'abghiduh kamu semua kena benci lalu seluruh penduduk langit membenci orang tadi ya tu tuḍa'u lahul baghḍā kemudian dia dia diletakkan di atas muka bumi dalam keadaan kemurkaan Allah maka seluruh penduduk bumi ini memurkainya. Batu setengah mengatakan bahawa kalau kalau ada orang ni Allah murka kat dia seluruh semua makhluk ni akan murka pada dia. Benci dia. Hatta dia pakai baju dia pun walaupun baju tu dia beli, baju tu dia melaknati dia. Ya, walaupun dia pakai kasut, kasut tu dia beli, kasut tu pun murka kepada dia. Ya, dia berjalan atas muka bumi, bumi pun murka, laknat dia. Ha, tu, sebab itulah, ya jangan sampai Allah Ta'ala ini membenci kita. Sebab tu caranya bagaimana kita lakukan perkara-perkara yang selalu Allah Ta'ala menyayangi kita. Salah satunya ialah, kalau dah berdosa, hendaklah bertaubat kepada Allah. Ya, maka bila mana orang bertaubat kepada Allah, Inna Allah hayuhaybut tawabin. Allah ni cinta kepada orang yang bertaubat. Banyak-banyak ha, dah dosa kita, kita pun rasa sendirilah dan kita tahu sendiri maka banyak-banyakkanlah bertaubat moga-moga di akhir taubat kita itu kita mendapat cinta Allah. At-tawab ni kalau bahasa Arab ya dia sirah mubara. Satu perkataan yang menggambarkan banyak kali. Bukan sekali bertaubat nak dapat cinta Allah tidak, selalu bertaubat, selalu bertaubat. Sebab itulah istighfar ni kena baca tiap-tiap hari, pagi dan petang, pagi dan petang. Ya, kalau boleh dekat-dekat nak tidur pun baca lah seratus kali. Mungkin itulah istighfar terakhir kita untuk kita berada atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, muka surat 120. Ya, muka surat 120. <coughs> Keterangan. Di sini dia buat ringkas pada kita. Hadis ini seerti dengan hadis yang telah dinyatakan sebelum ini. Iaitu pada hadis yang ke-28 ah ha, dia hampir sama dia punya makna dia dengan hadis yang ke-28 tolong semak baliklah adapun antara kaedah untuk mendapatkan kecintaan Allah ha, di sini disenaraikan ringkas ya kepada kita amalan-amalan yang kebanyakannya kita dah baca sebelum ni tapi kita ulang lagi sekali yang pertama sekali antara amalan untuk mendapat cinta Allah menambahkan ilmu pengetahuan ha, sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan berada di sini ya dalam majlis ilmu untuk menambahkan ilmu bukan tak ada ilmu nak tambah je ilmu kan ilmu dah banyak ya jawabnya <tuh> uh, nak tambah lagi ilmu maka amalan ni pagi-pagi ni tuan-tuan dan puan-puan berada dalam cinta Allah Allah mencintai kita semua ya moga-moga cinta Allah kepada kita itu sampailah kita bertemu dengan Allah di akhirat nanti ya di dalam syurga ya di dalam syurga insya-Allah baik yang kedua ah uh, dia tambah ilmu di sini tolong faham juga kalau biasa kan ilmu yang bermanfaat sebab orang ni banyak ilmu. Kita sekarang ni kan buka WhatsApp tu pun. Buka Insta tu pun. Banyak ilmu sekarang ni. Ha, TikTok macam mana? Pun banyak juga ilmu. Macam-macam ilmu sekarang ni. Mesti buka saja telefon bertambah ilmu. Cuma persoalan sekarang ni ilmu itu memanfaatkan kita dunia dan akhirat atau memudaratkan kita. Kata orang tanya ada juga ke ustaz ilmu yang mudarat? Ya yes, sebagaimana makan. Makan tu pun ada makan yang manfaat, ada makan yang mudarat. Ha, sebagaimana harta, ada harta yang manfaat, ada harta yang mudarat. Ha, apa, maka begitulah ilmu. Ya, berapa ramai manusia dengan ilmu tu mudaratkan diri dia. Dia jadi sombong, dia jadi bongkak dengan orang. Kenapa? Kerana dia rasa dia ada ilmu. Dunia akhir zaman ni kan susah kita nak cakap. Ya, sebab semua orang ada ilmu sekarang ni. Betul ya? Ha. Dulu satu kampung seorang je ustaz. Sekarang ni satu kampung Seribu orang ustaz. Betul. Dia satu taman tu. Cuba-cuba kira betul-betul. Ha, ramai. Tapi bukan ustaz saja sekarang ni yang ada ilmu. Betul. Ha, jangan ustaz tu rasa mentang-mentang dia ustaz dia seorang ada ilmu. Orang lain pun ada ilmu juga. Orang lain pun mengaji juga. Ha, cuma tidak bergelar ustaz saja. Kok-kok orang lain yang tak bergelar ustaz tu jauh lebih alim. Dalam dunia di akhir zaman ni. Sebab peluang belajar dunia akhir zaman ni tuan-tuan. Ya. Peluang belajar memang luas. Betul, ya? Dulu, subhanallah, susah nak belajar dulu. Satu kampus, seorang ustaz pergi ke Mesir. Itu, itu pun tak balik-balik. <tik> <tik> Lepas pergi Mesir, dia pergi sana, dia pergi sana. Akhir sekali kita tahu pun, umur 40 lebih baru balik. Orang lain, nak tunggu dia balik. Dia tak balik-balik. Ada. Tak balik-balik lagi. Kawan-kawan <tik> kita kat sana. Minta maaf, ya? Kita ada duduk sana, kahwin sana... Kemudian berniaga pula kat sana Dia buat minyak bab Oh subhanallah Minyak bab Kemudian buat minyak apa lagi? Habatus Sauda Dia pula import kat sini Orang sini jadi agent dia Dia duduk kat sana dah ha, Jadi orang sana dah Tak balik-balik ha, Tapi nak bagi tahu bahawa Jangan kita rasa diri kita ni Ada ilmu Kerana orang lain juga berilmu Saya nak sebut bukan apa Di akhir zaman ini Ilmu yang paling kita berhajat ialah ilmu yang menyebabkan hati kita ni rasa rendah diri. Ya. Ilmu yang paling berhajat di akhir zaman ialah ilmu yang bila mana kita ada ilmu kita beradab. Bahkan akhir zaman ni salah satu perkara yang kita lihat ialah orang-orang ahli ilmu ni ialah orang yang akhir-akhirnya rasa bangga diri. Ya, sepatutnya makin tinggi belajar, makin tinggi belajar, makin rendah diri. Tapi dunia sekarang tidak. Ya, makin belajar makin belajar sepatutnya makin beradab beradab dengan orang lama beradab sesama sendiri tapi sekarang ni cuba tengok gaduh je dalam Facebook tu ya betul tak ha? siapa hmm susahlah setakat, setakat tu dulu cuma nak ingatkan pada saya pada tuan-tuan dan puan-puan ilmu apa yang Allah cinta iaitu ilmu yang menyebabkan kita jadi hamba yang yang rendah diri itulah yang Allah cinta Ilmu apa yang Allah cinta? Ilmu yang menyebabkan kita hidup dalam penuh akhlak dan adab. Itulah ilmu yang di akhir zaman yang paling gitu. Kalau sekadar nak dapat itu title, itu title ni banyak sekarang ni. Ya? Ada kawan-kawan kita dulu dia engineer, dulu dia lawyer, dulu sekarang ni dia ambil kos-kos apa ni agama kan. Ya di UM, di mana-mana. Dia pun ada, ada CGCG, -CG, agama apa semua sekali. Jadi mana lebih hebat? Uh, bukan lebih hebat siapa-siapa tak ada. Orang yang paling hebat ialah orang yang ada ilmu kemudian dia rendah diri kan eh, kepada orang lain. Orang yang paling hebat ialah orang yang akhir sekali dia rasa dia lah manusia yang paling jahil. Jangan pula dia ada ilmu dia rasa dia paling-paling alim. Orang lain semua tak alim. Dia seorang faham. Ya. Yang ramai-ramai belajar ni dia seorang je faham. Ada orang macam tu. Orang lain semua tak faham. Yang balik Mesir dia seorang je alim. Eh, orang lain semua tak alim. Ini, ini perangai-perangai di akhir zaman yang mengatakan bahawa ilmu itu ada, ada tak ada manfaat pada diri dia apakah pada orang lain. Yang kedua mencintai Allah dan Rasulnya dengan sepenuh hati. Ya ni ni tuan-tuan dan da, puan-puan tolong mintalah dengan Allah. Ya, hmm. ya Allah kau letakkanlah dalam hati aku ya Allah rasa cinta sepenuhnya kepadamu dan Rasulmu dan kekasihmu ya Allah. Sebab cinta ni dia tak tahu nak cakap macam mana. Dia bukan boleh dibuat-buat. Dia bukan boleh di Tahu-tahu nak rasa cinta. Ya. Boleh. Ada pengalaman masing-masing kan? Ya. Ada orang paksa kita cinta kat dia. Mana boleh. Ya. Ha dia paksa. Maka tak boleh, tak boleh. Ya hati ni tak boleh dipaksa. Apatah lagi untuk Allah dan Rasul. Untuk orang ni mudah sikit kita nampak zahirnya kita nampak dia dia senyum kat kita. Ya. Berapa ramai orang sekali orang senyum kat dia pun dia dah mencintai orang tu. Ha, kalau dua kali tak tahulah. Ya, cinta pandang pertama katanya. Ha, wallah alam kita pun tak faham apa yang dicinta apa yang apa, perasaan apa yang ada dalam dirinya. Cinta ke suka. Ha, tapi dengan Allah ni kita tak nampak. Dengan Rasulullah kita tak pernah jumpa. Ha, ini yang menjadi persoalan sekarang ni macam mana kita nak cinta pada Allah sepenuhnya kepada Rasulullah sepenuhnya. Sebagaimana sahabat-sahabat Nabi sanggup mati, sanggup susah, sanggup sakit, sanggup tak tidur kerana mencintai dan merindui Allah dan Rasul. Macam mana kita nak dapat tu? Kecuali kita minta dengan Allah. Cuma pintunya adalah Rasulullah. Ya <coughs> pintu adalah Rasulullah. Guru saya kata, kalau nak cinta Allah, belajarlah mencintai Rasulullah. Kalau kita tak mampu mencintai Rasulullah, kita tak akan mungkin mampu mencintai Allah. Kerana Rasulullah tu adalah pintu cinta. Babul mahabbah ia pintu cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana taat, macam mana nak taat Allah? Belajarlah taat kepada Rasulullah. Kerana Rasul itu ada pintu ketaatan kepada Allah. Apa apa sahaja semua sekali. Mana mana nak nak rindu Allah, belajarlah merindui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selebihnya mintaklah puan-puan, tuan-tuan dia ya, minta ajalah. Ya, cuma kita kurang minta ataupun kalau minta tak bersungguh atau tidak banyak kita minta. Sekali dua kali rasa cukup. Sepatutnya kita minta je lah apa yang kita nak tu dengan Allah. Minta sungguh-sungguh. Ya, berapa kali nak sekali nak minta? Seribu kali satu hari kita minta. Ha, ya minta. Minta dengan penuh rasa rendah diri. Bukan minta dalam keadaan memaksa. Ya Allah bila nak bagi ni ya Allah. Dah tiga kali ni ni. Tak bagi-bagi lagi ni. Nah, jangan ya. Kita kena ras beradab. Ya sebelum tu tolong minta adab dengan Allah Ya Allah kau jadikanlah aku ni ya Allah Orang yang benar-benar beradab denganmu ya Allah Pada tutur bicaraku ya Allah Pada tindak tanduk aku ya Allah Jadikanlah aku orang beradab Pada di saat aku meminta Engkau jagalah adab perkataan aku ya Allah Kepadamu ya Allah Dan salah satunya aku nak minta ya Allah Walaupun aku yakin aku tahu Bahawa aku tidak layak sekali-kali Mencintaimu ya Allah Ya kerana engkau tu hanya maha mulia Engkau tu hanya maha agung Aku penuh dengan dosa dengan kelalaian tapi tolonglah aku Ya Allah, berilah kepada aku hati yang mencintaimu dan Rasulmu sepenuhnya Ya Allah. Minta lah puan-puan, moga-moga suatu hari nanti Ya Allah Ta'ala memakbulkan doa kita, maka kita menjadi orang yang cinta Allah dan Allah juga mencintai kita. Dan Rasul juga kita cintai, Rasul dan Rasul mencintai kita. Baik, yang ketiga menunaikan kefarduan dengan kesempurnaan. Ha, ya Kalau boleh bermula pada hari ini ataupun sebelum ni pun Alhamdulillah kalau kita dah mula, setiap wuduk yang kita nak ambil itu kita ambil betul-betul. Ya kemudian kalau kita nak rukuk, kita rukuk betul-betul. Ya. Sekarang pun dah betul tapi biar sempurna. Berserta dengan perasaan. Ya. Sebab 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 tu kalau kita yang paling baik, kita fekah ni kalau tuan-tuan dan puan-puan nak beli kitab fekah untuk kita orang awam boleh baca. Kemudian baca kalau tak faham rujuklah ustaz-ustaz kita. Fikhul Manhaji. Ya, Fikhul Manhaji. Ha, yang Dr. Mustafa Bora. Ada yang diterjemah tu. Ada ustaz-ustaz kita mengajar. Ha, ya, maksud saya kitab tu dia bagus. Sebab contohnya dia tulis kita rukuk. Maka dia letak. Dia hurai pada kita ada contohnya ada lima syarat menyempurnakan rukuk. Ha, tolong belajar. Sujud. Ha, ada berapa syarat baru sempurna sujud kita. Jadi bila mana kita baca tu oh macam ni barulah sujud kita sempurna kalau kita menunaikan lima atau enam syarat tu. Baca Fatihah ada berapa syarat? <tuh> kalau tak menepati syarat tu masa kita duduk baca Fatihah maka baik salah satu syarat yang menyempurnakan rukuk kita ialah kita kena ada niat kita rukuk tu. Dan kita kena sedar pada masa tu kita sedang rukuk. Rukuk kepada siapa? Rukuk pada Allah. Rakat apa-apa? kedua. Kalau rakaat pertama, pertama. Kedua, kedua. Ketiga, ketiga. Itu uh, tu sempurnanya kita sedar. Saya ni dah dalam sujud ni. Sujud yang keberapa? Sujud yang kedua. Rakaat keberapa? Rakaat ketiga. Tahu. Ni bangun-bangun tak tahu rakaat keberapa ni. Betul. Sama lah saya pun. Ya, maknanya tak sedar tak sedar? Tak sedar rupanya. Apa yang tak sedarnya hati kita ke pemikiran kita Dua-duanya sekali Fikir tak tahu entah apa Hati tak tahu pergi ke mana Habis Macam mana dengan kefarduan itu Wallahu alam. Benda itu kan fardu Fardu itu kan lebih, lebih Kalau setengah ulama Apa beza fardu dengan wajib Kalau mazhab syafi'i sama Tapi kalau mazhab hanafi ya, Dia fardu tu lebih tinggi daripada wajib sebab tu ada amalan-amalan tertentu disebut fardu, ada amalan tertentu disebut wajib. Walaupun kedua-duanya mesti dilaksanakan, kalau tidak berdosa. Ha, jadi itulah ya menunaikan kefarduan dengan kesempurnaan. Rokok pelan-pelan, kemudian baca satu persatu. Kita ni nak kerja apa lagi? Tak ada lah kan? Kalau masa muda-muda dulu nak kerja kerja. Nak kerja ni cepat ni, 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 sembahyang semayang ni lima minit mesti betul-betul lima minit. Ya, sebab apa? Sebab nak pergi ke tempat lain lagi ada itu macam-macam lah kita sekarang ni. Yes, tapi sekarang ni dah pencin, kita duduk kat rumah, dah tenang dah kan? Kebanyak masalah apa lagi? <laughs> tapi yalah, masalah ni akan ada. Akan ada. Sampai kita mati, akan ada masalah. ya Allah, Ya Tuhan. Macam sekarang ni, saya tak tahulah jadi apa sekarang ni. Jadi, uh, kata macam, tak, cakap apa tu tahulah. Kadang-kadang hidup atas muka dunia macam tu lah kan? Ada waktu kita senang, ada waktu kita susah, ada waktu kita sehat, ada waktu kita sakit, ada waktu kita gembira, ada waktu kita sedih. Sebab tu kadang-kadang, tapi kalau kita belajar, kita bukan tak faham. Ya masa sedih, sedih je lah. Ya, dah waktu sedih, tu kan waktu sedih. Takkan waktu sedih kita nak gembira, sebagaimana waktu malam kita nak siang. Mana boleh? Waktu malam-malam lah, waktu siang-siang lah. Waktu sedih, sedih lah. Waktu gembira, gembira lah. Waktu sakit, sakit je lah. Betul ya? Ia ke betul macam tu? Memang macam tu tapi kita ni bila mana sakit ya Allah kenapa lah pula sakit lah pula dah. Ha pula. Ha, ya Allah ha. Macam hujan dengan panah lah Ya Allah panah lah hari ni Ya Allah kenapalah akhir-akhir ni panah Kemudian hujan Eh hey, hujan pula dah Habis apa masalah kita sebenarnya Wallah alam saya pun tak faham diri Saya tu atau pun tak faham diri tu ya? Kita tak faham Sepatutnya kita nikmati apa yang ada Di saat sakit nikmatilah sakit itu Rasailah dia Dengan sepenuhnya bahawa dia dari Allah. Kerana apa? Kerana Allah nak gugurkan sebahagian dosa-dosa kita. -dosa Agar kita tak terseksa di akhirat. Kerana seksa akhirat dengan seksa dunia, jauh lebih terseksa di akhirat. Ha. Sakit dunia dengan sakit akhirat, jauh lebih sakit di akhirat. Kerana sakit akhirat itu adalah neraka. Eh kita ni kalau pasal lilin letak sekejap, boleh berapa lama? Cuba letak. Cuba balik rumah pasal lilin letak. Berapa lama boleh tahan? Satu minit pun tak boleh kan? Jauh sekali. Dua, tiga saat letak. Eh, tarik dah. Boleh bayang tak duduk dalam api neraka satu jam. Habis tu kalau satu jam, kalau, kalau satu hari. Satu hari akhirat, seribu tahun dunia. Mampu tak tahan Eh tak mampu sebab itulah menangis je lah. Ya Allah ampunkanlah kami. Ya Allah tolonglah ya Allah. Tolonglah ya Allah. Cakaplah banyak-banyak kali. Tolonglah ya Allah. Jangan bakar aku dan neraka. Ya Allah tolonglah ya Allah. Tolonglah ya Allah. Ampunkanlah aku ya Allah. Maafkanlah aku ya Allah. Janganlah kau bakar aku, ibu bapa aku, anak isteri aku ya Allah. Dan semua kawan-kawan aku ni ya Allah. Bagi tahulah puan-puan. Cakap je lah. Semoga kita semua ni tak ter, Tak ter, tak terlepas seorang pun Allah masukkan semua ke syurga Allah makbul doa puan-puan. Allah makbul doa orang ni. Kita merayu, saya merayu untuk puan-puan, puan-puan merayu untuk saya. Kita merayu sama-sama. Kita tolonglah kami ya Allah. Tolonglah ya Allah, ya. Dosa memang banyak. Kalau nak cakap pada Allah ya Allah. Dosa ni pun tak tahu nak cakap apa dah. Benda yang dah lepas dah. Ya, nak fikir tak tahu dah. Kalau fikir pun tak lepas juga kadang-kadang kita kata ya Allah kenapa aku mengumpat ya Allah kenapa ya kita pun tak tahu dah nak cakap apa-apa -abu -abu puan ya Allah aku dah mengumpat ya Allah tahun lepas dah mengumpat macam mana nak tarik balik ha? taubat lah. boleh tarik balik dah tak boleh dah ya Allah dah terlepas dah macam mana nak buat dah ada benda-benda yang kita kata ada benda-benda kita boleh boleh cover balik. Ada benda-benda memang tak boleh. Tak boleh, tak boleh, tak boleh nak buat apa dah. macam mana? Macam mana? Macam mana kalau dosa tu tak dosa? Tapi kalau tak kalau Allah tak ampun, ha, bertaubat boleh bertaubat. Allah ampun tak. Tapi memang Allah ni dia akan ampunkan kita. Tapi kalau taubat tu cukup syarat. Kalau taubat tak cukup syarat. Saya dah taubat, tapi tak cukup syarat. Aku sekali tolonglah ya Allah ampunkanlah juga ya Allah. Aku tahu aku taubat tak cukup syarat ya Allah. Bagi tahulah puan-puan <coughs> salah satunya ya kita buat sesempurna mungkin. Allah yang keseterusnya okey masa okey lagi deh. Melaksanakan amalan sunat dengan istiqamah. Ha, terutamanya qiamul lain. Ha yang inilah yang susah ya. Moga-moga Allah bagi rezeki kepada kita. Ya sebab saya sebut ya kumilan walau rakaat ah. bangunlah malam Walaupun satu rakaat. Ah. Tapi ada hari-hari tertentu memang tak boleh nak bangun. Tak tahu nak cakap apa. Betul ya? Yeah? Puan-puan tak apalah. Puan -puan. Saya ni yang umur okey lagi lah. Umur setakat ni kan. Empat puluh lebih. Ha. Tak mampu juga. Apa masalah? Tak tahu. <P sending Zone disappointment> <T -ce tester> eh ustaz pun tak bangun juga. Yalah tak bangun lah. Nak buat macam mana? Ustaz pun tak bangun. Memang tak bangun. Dah tak boleh nak bangun. Kadang-kadang uh, cakap, Ya Allah aku nak tidur ni Ya Allah Tolonglah Ya Allah pukul-pukul sekian Pukul lima dah Ya Allah Kau kejutkan aku Ya Allah Tolonglah bangunkan Pukul lima dah bangun Tengok Sikit lagi boleh tak? <laughs> Saya cakap terang-terang buat buang sekian ni ya. ya Allah malunya aku Kenapalah aku jadi perangai macam ni Ya Allah Minta lima belas minit lagi Pukul lima suku bunyi lagi ya? saya kunci jam 5 5 suku 5 20 5 25 5 40 5 35 ha. <laughs> betul sekejap lepas tu kadang-kadang saat dah bunyi dah bunyi pula sangat-sangat <laughs> bunyi pula kita bangun kat jam pula kenapa nak bangun akhir sekali tak bangun juga kemudian temenuk lah lepas tu temenuk ya Allah kenapa aku tak kenapa ya Allah kenapa tak boleh habis malam semalam malam semalam sudah berlalu macam mana nak kembalikan malam semalam? Malam semalam kita bangun tak? Tak bangun. Macam mana nak kembalikan malam semalam? So? Tak boleh dah. Habis tak boleh. Terlepahlah kita. Ya, terlepah. Habis tak ada apa dah. Tak ada apa lah kita. Malam besok ulala, malam besok. Masih adakah lagi kita malam besok? Wallahu alam. Kalau kita mati hari ni, la haula wala quwwata. Jadi akhir sekali tak, tak Ya Allah, maaf. Tak tahu nak cakap apa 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 sekian ya? Cakaplah pada Allah segala-galanya. Moga-moga Allah ampunkanlah, maafkanlah ya Allah. Yang kesemuanya memperbanyakkan taubat kepadanya. Banyak taubat taubat ni sebenarnya puan-puan tuan-tuan dan puan-puan setiap saat kita kena bertaubat kepada Allah kalau boleh ya bagaimana ada amalan-amalan yang menyebabkan hati kita sentiasa ya Allah ampunkan aku ya Allah dok sekejap dia datang lagi ampunkanlah aku ya Allah dok sekejap dia datang lagi maafkanlah aku ya Allah kita nak hati yang tu dalam bahasa Arab dalam satu ayat Quran disebut qalbun munib <coughs> hati yang bertaubat qalbun munib Uh, ada satu ayat saya, saya lupa ayat tu. Yang kesuhnya menghidupkan sunnah sunah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan memperbanyakkan selawat ke atasnya. Uh, amalan yang paling menyelamatkan kita di akhirat. Di akhir zaman ni adalah selawat. Dan kalau Allah bagi rezeki seseorang itu dapat berselawat, itu buktinya orang itu adalah orang yang Allah akan selamatkan di akhirat. Uh, ah yeah. ya. Maka tolong doa pada Allah juga ya Allah jadikan aku ni orang yang banyak berselawat. Berapa kali satu hari? Seribu ha, Seribu pagi, seribu petang Kalau seribu satu hari, satu malam pun dah cukup okey dah ha, baca. Kalau lagi banyak, lagi lagi itulah insya Allah. Kemudian seterusnya memperbanyakkan zikrullah Seperti beristighfar, bertahlil, bertakbir, bertasbih, bertahmid dan selainnya ha, Ini kita dah sedia maklumlah Tapi walaubagaimanapun memperbanyakkan Sebab tu saya, pandang, pandangan saya lah Biada ada dalam buku catatan amalan kita sebelum kita meninggal. Biada ada istighfar seratus ribu. Walaupun sikit seratus ribu ni. Ya. Seratus ribu kali selawat. Biada ada dalam buku catatan kita seratus ribu tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita yakin kita dapat seratus ribu. Dia ada dalam buku catatan kita. Sebelum kita meninggal dunia. Lebih lagi baik. Saya dua ratus ribu Ustaz. Alhamdulillah. Saya sejuta Ustaz saya baca istighfar sepanjang umur saya ni setakat saya ingat sejuta Ustaz boleh? dah ada belum? bila nak ada? tuan-tuan <laughs> macam mana tuan-tuan dah ada sejuta istighfar Allah ya. Yeah. dia begini salah satu cara ni wallah alam ni pandangan saya kalau nak terima terima tak terima pun tak ada masalah <coughs> salah satunya ya, cara salah satu cara kita ambil kaedah yang sedia ada contoh solat jemaah solat jemaah ni walaupun kita lewat tak kat mana pun kalau kita dapat berjemaah kita akan tetap dapat 27 kerana apa berjemaah jadi kalau kita buat grup ni bukan buat grup ah kita dah ada grup kita ni kan ha, grup raudah ni ada okey kita baca kita buat satu majlis baca istighfar seorang baca seribu, kalau kita ada seratus orang malam tu, dapat berapa? Ha? Seorang baca seribu, astagfirullah, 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 dapat seribu. Ya, kita kita kita, kita mula kan ada pengurusi lah ada pengerusi majlis baca Fatihah sekali selawat tiga kali pada Rasulullah kemudian kita istighfar. Seorang baca seribu Ya, kemudian komen lah dalam tu. Saya buat macam tu lah kat madrasah saya. Ya, komen dalam ruangan komen tu okey dah dapat seribu Kemudian kalau kita ada 100 ahli ya. jadi 100 orang kali 1000, berapa dapat? 100,000 lah kan? ribu malam tu istighfar dalam masa satu jam. Ha. Dapat 1000 moga-moga kita kita ya Allah kami buat berkumpulan ya Allah. Maka tolonglah bagi-bagi dalam buku catatan kami, Ya Allah. Kau izinkanlah agar malaikatmu mencatat dalam buku catatan amalan kami, Ya Allah. Walaupun kami seorang ni baca seribu je, Ya Allah. Tapi kami baca berjemaah, oh, Ya Allah. Ya kita hadiahkan pahala kita pada kawan, kawan kita hadiahkan pada kita. Kalau tak dapat bilangan seratus ribu pun, pahala dia seratus ribu. Kerana masing-masing kita menghadiahkan masing-masing. Ha, tapi ni kalau dengar kepada pihak-pihak tertentu ni, dia kata bida'ah lah. Ya kadang-kadang nak cakap tak tahulah puan-puan sekalian. Cakap kasar pun tak tak guna cakap baik. Pun tak guna ada orang ni. Dia duduk seribu nak cari salah orang. Ya dia ahli syurga ke ahli neraka kita pun tak tahu. Pau oh, ni tak boleh ni. Sehingga buat baca Yasin dalam dalam Zoom kan. Baca Yasin dalam Zoom. Kita pakat ramai-ramai. Baru-baru ni kan pandemik. Ya. Covid. Teruk masa masa tu. Kawan-kawan pun buatlah group, baca yasin dalam zoom. Itu pun dia kata bida'ah oh, juga. Nabi tak pernah buat ada zoom. Memanglah zaman Nabi tak ada zoom lagi. Kepala angin ke apa dia orang ni? Eh? Tapi tak kata dulu tak boleh. Saya pun tak minat dah. rugi masa Ya dulu saya ambil bot juga macam-macam ni. Tapi biarkanlah. Orang baca yasin dengan zoom pun dia kata bida'ah. Oh. Orang buat tahlil dalam zoom pun bida'ah oh, tak boleh. Habis kau nak apa? Kau ni. <laughs> <laughs> ni dalam ni dalam. Ni ni dalam dalam online ni. Ha, bu bukan tuan-tuan ya jangan salah faham ni tu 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 tu. tu. Ya, nak apa? Ya nak suruh kami tengok TV aja. Tengok TV malam Jumaat, tengok TV malam Rabu, tengok TV malam Selasa, tengok TV, tengok TV aja. Ya, orang baca Yasin tak boleh. Hei, subhanallah. Tak kata lah. Moga-moga Allah maafkan kita dan maafkan dia. Allah ampunkan kita, Allah ampunkan dia. Ya, gitu jelah. Kita tak rugi masa dah Tuan-tuan dan puan-puan Tak ada masa dah kita Allah Kita ni kalau kalau kita baik kan Kita nak mati dah Kalau kita baik Nasib baik kita tak baik <laughs> Tak berapa baik bukan nasib baik Kita tak Kesalah ayat tadi ya kita, kalau kalau kita ni baik Soleh Soleh di ha. Eh dunia yang ada ni tuan-tuan Tak ada apa dah Baik kita jumpa Allah lah lagi rasa lapang, rasa tenang. Tapi oleh kerana kita ni rasa kita tak cukup baik. Ya, yeah. tak baik juga. Ya, ya Allah, itu je lah Sebab apa duduk atas muka dunia di akhir zaman ni, dia lagi parah, lagi parah, lagi parah. Ya kebencian lagi lagi masuk dalam diri kita. Apa lagi? Macam-macam masuk dalam hati ni. Kita nak mengata orang. Ya kan macam tadi kan dah ada rasa ada ada perasaan nak mengata orang sebab orang kata kat kita oh, tapi sebenarnya sepatutnya biar dia lah biar dia lah dia nak cakap apa pun kita baca je lah ya kalau kita nak baca kita yakin dengan apa yang kita belajar kita nak buat tahlil buat ajalah tahlil kita nak buat takbir buat ajalah takbir jarang majlis takbir kan ada buat majlis takbir apa makna majlis takbir? Majlis baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baca berapa? Seratus ribu seorang baca seribu minggu depan pula seorang baca seribu minggu depan pula seorang baca seribu ya yes, seminggu sekali buat ya Sa maknanya satu minggu kita dapat seratus ribu dalam grup kita ha, kan? macam kita baca nak buat apa khatam Quran orang sibuk juga ha, sebab apa sebab dia kata tak ada dalam satu majlis dunia sekarang kan dunia teknologi Biar buka sikit minda tu. Dunia teknologi. Tak apa you duduk kat Johor, you duduk kat Melaka, You duduk kat Selangor, you duduk kat uh, Okeylah kita buat majlis. Apa salah? Tak salahlah. Live tak? Memang live lah. Ke ada siaran tertunggak? Tertangguh. Siaran ulangan. Eh live ni live. Cuma tempat aja berbeza. Ya. Sebab tu ada satu kaedah perubatan kan. Ada satu kaedah perubatan. Okey, bu buka botol air tu. Ha, letak telefon kat situ. Saya baca kat rumah. Hmm, baca kat rumah. Okey, minum air. Alhamdulillah, diam anak tu. Ha? Ha, jarak jauh. <laughs> ya, perubatan, rawatan jarak jauh. Memang dia, memang dia, memang anak tu duduk menangis, menangis, menangis tu. Memang kita baca okey. Bagi sapu kat muka dia Kemudian bagi minum kat dia ha, Kemudian Okey Mana-mana Dengar lagi suara tak ada dah, dah. Dia buka suara tu, menangis semua-semua budak tu. Okeylah, buka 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 telefon tu biar biar suara itu kan baca. Berhenti budak tu. Habis apa tu? Nabi tak pernah buat. Baca kot telefon. <laughs> <laughs> Yalah, cetek tuan-tuan ya, cetek. Ha, ada ustaz-ustaz yang cetek. Ya, tapi moga-moga Allah ampunkan kita semua lah Ya, cakap lagi patut ampun pula. Cakap lagi. <laughs> itulah, itulah kita teruskan. Okey, okay, ini nak khatam dah ni. Cuba nak apa sangat pun. Yang mengembirakan hati orang yang beriman dengan membantu mereka. Memperindahkan akhlak, kemudian mengembirakan hati yang beriman. Ini tuan-tuan sekalian ni salah satu daripada perkara yang paling penting dalam hidup kita di akhir zaman. ialah kita gembirakan sesama kita. Janganlah lagi buat orang sedih. Ya saya pun insya Allah, tuan-tuan pun insya Allah kita sama-sama. Tambah-tambah kadang-kadang yang kita buat sedih tu mak kita. Jangan pernah buat mak kita sedih. Ha, ya? Jangan pernah buat ayah kita sedih. Jangan buat suami kita sedih. Jangan buat isteri kita sedih. Anak-anak kita sedih. Sebab kita. Habis kalau dia buat kita sedih, tak apalah. Ya, moga-moga Allah menggembirakan dia. Okey, akhir sekali. Al-Hadisul Arba'un. Hadis yang ke-40. Khatamlah kita hari ini, Alhamdulillah. An Abi Hurairah ta, hadis ini juga daripada Sayyidina Abi Hurairah, qala telah bersabda, qala Rasulullah telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatan dua kalimah ha, kalimatan dua kalimah dalam bahasa Arab mana-mana perkataan huruf akhirnya ada alif dengan nun maka dia beri ada dua kalimatan dua kalimah khafifatan yang mana kedua-dua kalimah ini ada kedua kalimah yang paling ringan di mana keringanan itu ala lisan Lingat ringan pada lisan kita pada sebutan kita tetapi saqilatan kedua-dua itu adalah menjadi berat fil mizan pada timbangan ya timbangan amalan kita di akhirat nanti. Bukan setakat itu habibatan. Yang kedua-dua itu adalah merupakan yang amalan ataupun kalimah yang dicintai oleh Tuhan Ar-Rahman, Ilah rahman Ya, apakah dua kalimah itu? Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. <coughs> Ini dikatakan dua kalimah yang paling ringan pada lisan untuk sebut paling berat ya pada timbangan amalan dan dicintai kedua-duanya itu oleh Allah Tuhan Ar-Rahman, Tuhan yang maha penyayang. Maka kalimah itu ialah subhanallah, maha suci Allah, wabihamdihi dan segala puji kepadanya. Subhanallah, kalimah keduanya ialah maha suci Allah, al-azim, Tuhan yang maha agung. Ha, ni ya. Kalau saya di Yaman dulu, dia dia baca sebelum sebelum subuh. Ha, cuma akhir itu diletak perkataan, Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah. subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah. subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah. ah ha, tu dulu baca ah ha, 100 kali tapi kalau sekadar itu pun subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim ia pun telah menjadikan perkataan ini. itu adalah perkataan yang akan memberatkan timbangan amalan kita di akhirat nanti okey akhir sekali Mengkosak 122 sedikit keterangan Hadis ini walaupun ringkas tetapi mengandungi faedah yang amat besar. Ia berkaitan galakkan untuk memperbanyakkan berzikir kepada Allah melalui ucapan tasbih. Ha, ini bacaan tasbih. Iaitu bacaan mensucikan Allah daripada segala kekurangan. Sehingga walaupun ucapannya ringkas. Ya subhanallah wa hamdi subhanallah wa azim. Tapi ganjaran kebaikannya bagi pengamalnya adalah besar. Iaitu memperolehi timbangan yang berat di akhirat nanti. Dan juga Bukan setakat itu, kecintaan daripada Allah. Ya, setiap kali kita lafaz yang ni, Allah cinta kepada kita. Allah sayang kepada kita. Allah kasih kepada kita. Dan bukan setakat itu saja, timbangan amalan kita dia akan terjadi berat. Ni salah satu, kita nak kata apa ya? Salah satu kaedah kita ambil peluang. Orang cerdik, orang cerdik. Orang cerdik ni kerja dia tak banyak, tapi pendapatan dia banyak. Dia panggil apa? Work smart apa? Betul ke ni? Ha. Uh, bukan apa Wuhad Kita ni kerja berat Tapi Tak tahu ke mana Tapi <laughs> ada orang kerja semat Haa ni lah Ni lah Amalan yang semat Tapi Boleh am Boleh memberatkan Timbangan amalan Salah satu tuan, -tuan Kita kena kira Macam mana ma Macam mana Timbangan Bila mana Allah panggil kita Mengadap Allah Maka dibentang Timbangan amalan ni Mizan Maka di saat tu Macam mana kita nak Buat amalan kita yang belah kanan ni berat. Ha, inilah lah salah satunya. Habis macam mana? Pulun yang ni. ya. Pulun yang ni. ya. Baca berapa? Baca seratus ribu, dua ratus ribu, tiga ratus ribu. Macam mana? Pulun yang ni. Sebab tu kadang-kadang kita katakan, kadang-kadang kalau -kadang kita baca hadis-hadis yang macam ni. Eh, macam ni mudah je nak masuk syurga. Habis. Kira lah mudah lah. Tapi mudah ni ada satu hadis lain hadis yang ke-29 tak silap saya dalam matan arba'in hadis 40 ada seorang sahabat datang jumpa Nabi. Dia kata, wahai Rasulullah, boleh tak kamu khabarkan kepada aku amalan? Dengan amalan itu, Allah masukkan aku ke syurga. Nabi jawab apa? Ni, saya reka-reka ni. Sebab hadis tu, uh, hadis tu kalau kita baca, dia ada satu muka setengah lebih kurang. Tapi <coughs> Nabi, Nabi kata, wa innahu yasirun ala mayyassarahullahu ta'ala alaih. Sesungguhnya nak buat amalan ni untuk membawakan diri kita dengan sebab amalan itu Allah masukkan kita ke syurga dan menjauhkan kita daripada neraka. Nabi kata layasirun. Ianya adalah dah terlalu mudah. Bagi siapa? Liman yassarahullahu ta'ala alaihi bagi Allah permudahkan dia. Jadi ada satu rasio. Ya Allah, amalan ni ya Allah, Engkau permudahkan aku untuk beramal ya Allah. Uh, amalan ni nampak ringan, nampak mudah. Tapi ganjaran dia besar. Mendapat cinta Allah. Tapi bagi orang tertentu, sekali pun dia tak baca satu hari. Hari ini dah baca? Ha. Dah ya? Alhamdulillah. Pagi-pagi baca. Ha. Tapi sebab tu ada amalan-amalan yang ulama-ulama ni, dia susun kat kita. Contoh Wirdul Latif. Wirdul Latif, ya, dia dah baca yang ni. Pagi-pagi lagi baca lepas subuh. Baca Wirdul Latif. Imam Habib Abdullah Haddad Dia dah letak yang ni Maknanya ada orang ni bila mana dia beramal Dengan amalan yang telah Disusun oleh ulama Tapi ada orang tak Tak, tak bagi Ya Widul Latih ni siapa susun Ialah Imam Habib Abdullah Haddad susun Jadi kita nak baca yang dia ke Nak baca yang Nabi Ialah dia susun tu Yang Nabi lah Bukan yang ayah pin Ni ada-ada Saya tengok baru dia ada orang Ustaz-ustaz komen video ni Saya kata ya Allah nak komen Lagilah Dah berapa kali dah komen Ada seorang ustaz tu Dia cakap nak ikut Nabi Nak ikut ulama ada kan video baru ni Yang tersebar baru ni Saya kata ya Allah kenapa lah ustaz ni buat masyarakat macam ni Kasihan kat masyarakat Dia ambil logik Nak ikut Nabi ke ikut ulama Logik ni ikut Nabi lah Habis ulama tu ikut siapa Habib boleh dia tanya soalan nak ikut nabi ke nak ikut ulama? Ulama tu ikut siapa? Tanya dulu. Kalau ulama tu ikut nabi, ikut ulama ikut nabilah. Kenapa tanya soalan tu pada masyarakat awam? Ni bukan soalan ni, ni ke kelentong ni. Nak kelentong masyarakat ni. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada ustaz mengajar, dia tanya, nak ikut Nabi ke ikut ulama' Tinggalkan dia. Dia ingat ulama' ni siapa? Habib, Habib, saya nak ikut you. Ah, ha, tu kan? Ni, ni dia kelentong masyarakat, jangan-jangan, jangan. jangan, jangan. ya. Alhamdulillah, dah khatam lah ni. Ah, khatam dah. Alhamdulillah ya. Syukur, baik. Muka surat 124. Ataupun muka surat 125. Uh, muka surat 124 itu bahasa Arab. Uh, muka surat 125 itu uh, rumi. <coughs> Iaitu Al-Ijazah. Uh, jadi buku ni, ya Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Sayyidil Awalid wal Akhirin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sabi wa man tabi'ahum ihsanin ila yamidin amma Fa ba' fa'inni bifadlillah wa rahmatih. Uh, Qad ajaztu hadhal kitab. Ya sesungguhnya, ini ha, terjemahan. Maka saya dengan limpahan kurnia Allah dan rahmatnya mengijazahkan kitab ini yang berjudul aa, kitab yang kita baca ni ya, yang berjudul iaitu hadis 40 hadis cinta pada kecintaan Allah subhanahu wa ta'ala terhadap hambanya wasilah dan tanda-tandanya ya kepada saudara ataupun tuan-tuan dan puan-puan yang mulia dan saya mewasiatkan kepada diri saya sendiri dan kepada tuan-tuan sekalian aa, ataupun dia letak tuan-tuan dulu kerana kepada diri kita sendiri terutamanya agar bertakwa kepada Allah secara tersembunyi maupun terang-terangan dah hendaklah kita melupakan ya tidak melupakan naklah hendaklah tidak melupakan daku dalam doa pada setiap solat dan khalwah. Ha ni bahasa yang Syekh tulislah ya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam ajmain. Jadi ajastukum hal qabiltum tuan-tuan jawab qabilna. Uh, kita baca sekali al-Fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin alhamdulillah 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 kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan izin Allah Allah memberi izin kita untuk kita membaca kalam-kalam kekasihnya ya kalam-kalam rasulnya ya iaitu sayyidina rasulillah ya sallallahu alaihi wasallam yang menyatukan 40 hadis cinta pada kecintaan Allah moga-moga dengan berkat ya majlis kita di rumah Allah ini di dewan yang daripada rumah Allah Subhanahu wa taala dan berkat kitab ini berkat Sayyidina Rasulullah maka Allah jadikan kita semua anak cucu kita zuriat kita orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah baik yang terakhir atas permintaan minta tolong ustaz doakan saudara saya sakit kanser di pangkal hidung namanya ya Sarifah binti Abdul Rahman. Jadi insya-Allah kita baca doa <coughs> khusus untuk ya puan Saripah binti Abdul Rahman dan kepada kita dan anak cucu kita lah insya-Allah. Al-Fatihah. <coughs> Auzubillahi <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Alhamdulillah bi alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil al maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد طبِّ القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها ونور الابصار وضيائها وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الانقاد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم واستسقى الغمام وجهه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لمحه ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم انزل علينا يا الله وعليها يا الله سرقة بنت عبد الرحمن يا الله دواء من دوائك. وشفاء من شفائك. ورحمة من رحمتك. وبركة من بركاتك على هذه الأوجاع والأمراض والأسقم فتبرأ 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 برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم جلدها الرقيق وعزمها الدقيق وإرقها الصغير من شدة الحريق يا أم ملدم إن كنت آمنت بالله العظيم فلا تصدق الرأس ولا تنتنين فما ولا تشربي الدم وتحولي عنها من اتخذ ما الله إلها آخر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم ادخلنا وادخلها يا الله في سور سليمان وملك سليمان من المشرق والمغرب بذاته وصفاته وافعاله وقوته وسلام يا رب جبرائيل وميكائيل واسرافيل وازرائيل وملك سليمان من المشرق والمغرب جنا وانسانا وريحا وغماما tasliman kathiran kasira wa subhanahu wa ta ta'ala jalla jalaluhu wa kamaluh i'lam ya iblis ya iblis wa iblis wa syayatinu taskunu nafiz zuluman rabbana taqabbal minna doa sulaiman wa sallallahu ala sulaiman wa ala sa'iril anbiya برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ارحمين بسم الله بسم الله بسم الله نعوذ بإذن الله وقدرته من شر ما نجد ونهازر بسم الله بسم الله بسم الله نعوذ بإذن الله وقدرته من من شر ما نجد ونهازر بسم الله بسم الله بسم الله نعوذ بإذن الله وقدرته من شر ما نجد ونهازر بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وصلى الله على سيدنا ولنا محمد والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم